Bangunan lapangan terbang Tawau akan dinaik taraf menjadi lebih luas dan lengkap dengan pendingin hawa penuh. Menteri Pengangkutan Anthony Luke berkata kerajaan sudah menyenarai pendek 16 syarikat kontraktor untuk dinilai serta proses lantikan kontraktor utama dijangka dimutamatkan awal tahun depan. Beliau berkata pihaknya mengambil maklum isu lapangan terbang Tawau yang sesak dengan peningkatan kemasukan pelancong ke destinasi pelancongan seperti Semporna. Lapangan terbang ini pada asalnya berkapasiti menampung 1.5 juta penumpang setahun dengan purata untuk peak hour 1 jam adalah 400 penumpang. Namun pada 2023, lapangan terbang ini merekodkan kemasukan 1.71 juta penumpang iaitu melebihi kapasiti sedia ada. Pergerakan kargo juga meningkat kepada 13,000 metrik tan kargo dikendalikan di lapangan terbang ini berbanding hanya 4,000 metrik tan pada 2019. Jadi kargo yang dikendalikan di sini kebanyakannya ialah produk-produk segar seperti seafood dan sebagainya yang diangkut melalui belly cargo, kapal penumpang. Jadi kita melihat bahawa potensi lapangan terbang ini cukup besar. Itu sebabnya kerajaan bersetuju untuk menaik taraf lapangan terbang ini. Kos menaik taraf lapangan terbang itu dianggarkan bernilai RM130 juta dan Anthony berharap projek itu dapat dimulakan pada awal tahun hadapan dengan jangkaan siap dalam tempoh 3 tahun. Apabila siap kelak, kapasiti lapangan terbang ini akan meningkat daripada 1.5 juta kepada 2.5 juta penumpang setahun.